Nani, iya, iya, iya. Eh, Nani. Bu Dani. Iya. Alamak, kita gitu balik, kita gitu balik. Tepilah bantal. Nani. Bontok dia. Bontok tak ada hak, kita tahu. Bantal ambil yang bantal, tepi. Yang kat depan tu. Eh. Tengok sini muka ni. Belalah. Denny. Marimau ni tak terdiam betul lah. Bantal yang depan ni pihak kan tepi. Ni. Oh, kau. Lagi ngamuk. Kena diri kan. Dia lompat-lompat. Tiger lompat-lompat. Jenny, ketawa. Jenny, siap-siap. Kalian ada video lah. Jenny. Hey. Jenny. Kenapa kena sebut sini? Jenny. Hai. Hei, tengok sikit. Muka dia ni. Muka. Mak ni limau. Hei. Abu. Hei. Dia ajak ke sini. Denny. Hei, ke sini lah. Miau. Miau pula. Au.